isteri saya ajar saya baca Quran di rumah. Lepas tu dia kata abang tak boleh lawan cakap saya sebab saya guru abang. Macam mana saya nak buat? Oh pula dah. Jangan balik lagi. Kita habis pukul 12 1 minit. Boleh eh? Pasal dah bila balik ni tak main dah. Tak main dah. Main tak main pun esok lusa pula. Eh? Tu nak pergi mana tu? Jangan balik lagi. Pukul 12 kita habis. Baik. Soalan dia kata, hak saya faham lah daripada Syam baca tadi. Bini dia ajar dia malam-malam baca Quran, ajar suami. Neh, isteri yang ajar. Neh, kebetulan suami tak pandai baca Quran. Isteri yang ajar. Jadi bila ajar, lama-lama bolehlah baca Quran. Isteri pun kata, abang tak boleh lawang saya eh? Sebab saya guru. Saya yang ajar abang Quran. Neh, jadi bingung dah suami ni. Sepatutnya isteri tak boleh lawang suami. Tapi dalam kes ni kata isteri, suami tak boleh lawang isteri. Mana kalau isteri kata apa saja, suami kena ikut. Sebab apa? Sebab isteri yang ajar Quran malam-malam ke suami, faham tak? Jadi isteri jadi guru. Jadi dalam dilema suami. Bagus juga soalan ini. Dan perempuan ini cerdik juga ni. Neh, yang sebenarnya walau apa saja pun, neh, makna khidmat yang diberikan oleh isteri kepada suami, suami tetap adalah pemimpin dalam rumah tangga. Dan wajib isteri itu taat kepada suami. Walaupun semua isteri yang ajar daripada alif sampai ya, semua Quran daripada buta huruf sampai pandai, hukum-hukum syarak semua isteri yang ajar, tetap tak boleh lawan suami. Begitu juga kalau di pejabat, suami pegawai tadbir, isteri pengarah, hukumnya dalam lain daripada kerja, wajib taat kepada suami. Tak boleh pakai alasan abang pegawai saya CEO, saya pengarah, saya chief of director, abang tak boleh deraka saya. Ini haram pada syarak. Nampak? Tinggi mana pun pangkat, neh, contoh, atau kaya bini dia, 450 ribu sebulan pendapatan bini, iaitu kontraktor besar. Tak main buat jambang-jambang sekolah ni. Neh, main kapal kontena, buat jematang siapa ke Mongolia, buat jematang siapa ke planet Pluto, 450 ribu sebulan. Tok laki dia konduktor saja. Nah, RM450 sebulan, wajib taat kepada suami. Jadi walaupun dia adalah guru Quran suami dia, wajib dia taat kepada suami. Jangan guna alasan bini yang ajar, maka laki kena taat kepada isteri. Itu tidak dibenarkan di dalam Islam. Wallahu a'lam.